But yeah, ni tak tahu macam mana. Now we're just going. Okay. Ambil cuti lama sikit. Please. Apa semua ni? Semua apa? Bila nak beritahu dia? Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Dah tua nanti barulah dapat merasa. Habis saya nak buat macam mana? Kata nak sahur sama-sama, buka sama-sama, beli baju raya sama-sama. Awak rasa awak akan cari lain ke tak? Mana boleh cari lain? Tak ada siapa boleh ganti awak. Habis tu? Nak depan pintu syurga? Okey.